Cara baca tab gitar bahagian 2. Okey, kalau ingat dalam video sebelum ni saya cerita kalau yang ada nombor atas bawah macam ni dia dimainkan serentak lah. Maknanya ini fret 8 tali 2, fret 9 tali 3. So tekan macam tu, tu kita main dua tali tu serentak. Macam tu. Ataupun term ni biasanya orang panggil sebagai harmonize. Macam tu sebab dia main dua note sekali. Okey, tapi kalau dia macam ni kan, dia ada semua tu, dia ada harmonize kan, nampak? Dua note, lepas tu dua note, dua note, dua note. So kita akan mainkan note tu serentak tapi mengikut turutan lah. Yang mana kiri tu kita main dulu. Macam tu. Okey, so first kali dia start dengan 8-9 lah. Okey, main dua note tu serentak. Macam tu. Lepas tu tengok, okey 5-6 pula. 5-6, okey main serentak. Okey, lepas tu 7-7. Okey, lepas tu main dia serentak juga. Okey, last kali 3-4. Macam tu. So dia tab ni dia ada dua sudut lah. Satu sudut dari segi pergerakan dia, mana yang main dulu. Satu lagi sudut kita main dia serentak. Ataupun orang panggil sebagai harmonize lah, macam tu. Okey, so kalau kita main ikut turutan dia akan jadi macam ni lah. 8-9. Lepas tu 5-6. Lepas tu 7-7. 3-4. Macam tu. So kita main dua note, dua note, dua note, dua note. Macam tu. Okey, tapi awak kena ingat tak semuanya dia apa? Dia main harmonize dua tali je. Kadang-kadang ada yang sampai tiga tali, bahkan ada yang sampai enam tali sekali macam tu. Tapi biasanya kalau yang banyak-banyak tali ni biasanya dia ialah chord. Kalau macam ni kan. Dia main banyak tali serentak. Itu biasanya chord lah. So sebenarnya tab ni biasanya kita boleh guna untuk baca chord juga. So kalau awak buka Google chord ke, kadang-kadang dia ada bagi nombor-nombor chord tu. So itu ialah nombor fret yang awak kena tekan lah. Sama je macam baca cara baca tab tu, sama je. Nombor tu ialah fret yang dia punya apa turutan lain-lain tu, itu ialah tali. Itu. Okay, ni macam ni ada banyak nombor kan. 2, 3, 4, 4. Jadi kita ikut lah. Okay, 2. 2, tali bawah sekali tekan fret 2. Lepas tu nombor 3, okay. Tali 2 tekan fret 3. Lepas tu 4, 4. Okey, 4 ni tali nombor 3 tekan. Lepas tu 4 yang tali nombor 4 pula. Okey, so dapatlah dia punya shape tu. So ini sebenarnya ialah chord B minor kan ni. Macam tu. So sebenarnya sama je cara baca tab ni, untuk chord ke untuk melodi ke sama je. Okey, so itu je untuk bahagian 2 ni. Okey, next video baru kita sambung pasal cara nak baca simbol dekat tab lah. So komen faham kalau faham video ni, nanti saya akan sambung.